Matanya lirik-lirik selalu, rupanya manis-manis ayu. Tintong, tintong. Matanya lirik-lirik. Tintong. Siapa datang ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, saya nak jumpa dengan Puan Mas. Ada Puan Mas? Ya, saya. Puan Mas ke? Ya, saya. Saya wakil daripada kakak saya. Ada delivery? Ada. Penghantaran, ya? Penghantaran? Ini pokok bunga anturium. Saya tak ada tempah rasanya pokok ni. Takkan tak ada kot. Saya tempah pokok lain rasanya. Saya daripada Melaka datang ke sini ni nak hantar ni. Melaka jauh, ya? Jauh, cikgu. Oh, saya lupa. Cikgu. Saya ada buat pembelian dalam talian. Ya. Betul lah. Saya beli pokok ni. Nah, Puan Mas. Saya spray dululah. Spray dulu, Puan Mas. Okey. Allah. Okay. Puan Mas, spray ke muka saya, Puan Mas. Ambil, Puan Mas. TV KPM. Ya, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat menonton Didik TV KPM. Anda sedang bertemankan saya Fizi bersama-sama dengan anda sekarang ini. Okey, kita harapkan semua dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang tenang-tenang, dalam keadaan yang bagus-bagus di hari yang cukup mulia. Selamat pagi kepada semua. Okey, kalau tadi mungkin ada yang tertanya kan, Abang Fizi datang bawa pokok anturium ni nak bagi kat dekat Puan Mas. Hai, siapa Puan Mas? Kita bersama dengan Cikgu Mas. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Hari ini dari Melaka ke Kuala Lumpur. Amboi. Membawa taman datang ke studio. Ya. Cantik kan? Sayang, cantik sangat Puan Mas. Ini Puan Mas sediakan ke? Saya bawa semua dari Melaka, Fizi. Dari Melaka datang ke sini? Ya, dari Melaka. Semua pokok ni saya bawa sendiri. Percaya atau tidak? Macam percaya je. Puan Mas boleh kenalkan diri Puan Mas kepada semua penonton-penonton kita yang sedang menonton sekarang ini. Terima kasih, Fizi. Assalamualaikum. Baik. Apa khabar anak-anak? Okey. Nama cikgu, Cikgu Masita Hayati binti Mat Isa. Dari Sekolah Kebangsaan Rumbia, Alor Gajah Melaka. Siapa orang Melaka? Kita lambai sikit, ya. Jadi saya lambai dekat rumah orang Melaka. Weh, seronoknya. Dah lama saya tak ke Melaka. Saya alhamdulillah dah mengajar selama 16 tahun. 16 tahun, cikgu, ya. 16 tahun. Baik, cikgu. Okey, hari ini nampak gayanya kita akan bersembang-sembang pasal pokok hari ini. Sebab banyak sangat pokok hari ini. Okey, dan kepada anda yang sedang menonton ni, kita harapkan jangan ke mana-mana sebab hari ini Cikgu Mas nak cerita pasal pokok aja. Okey, hari ini kita tidak berdua, cikgu. Ya, kita ditemani oleh rakan-rakan pelajar kita daripada Sekolah Kebangsaan Rumbia Alo Gajah Melaka. Murid-murid, assalamualaikum. Selamat pagi, murid-murid. Selamat pagi. Assalamualaikum. Oi, dengan mak ayah dia. Selamat semua pagi. Semua ibu hari ini. Hari ini, Fizi, kita ada tiga kumbang, satu bunga. Tiga kumbang, satu bunga? Tiga kumbang, satu bunga. Ini semua pelajar-pelajar cikgu ke? Okey, ada tiga murid saya. Satu murid daripada sekolah lain. Okey, kita berkenalan dulu. Okey, baik. Cikgu nak anak-anak. Cikgu perkenalkan diri. Baik. Kita mulakan dahulu dengan adik Yusof Aidil. Sila kenalkan diri. Yusof, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Cikgu Mas. Nama saya Muhammad Yusof Aidil bin Muhammad Syukri. Dari Alur SK Rombi Alur Gajah. Abang Fizi boleh panggil saya Yusof. Hai, Yusof. Dah lama abang tak beki Alur Gajah. Terima kasih, Yusof. Baik, seterusnya kita berkenalan pula dengan adik kita yang bernama Zaid Akif. Sila perkenalkan diri, Zaid Akif. Zaid. Hai, Abang Fizi. Nama saya Muhammad Zaid Akif bin Irwan Shah. Abang Fizi boleh panggil saya Zaid. Saya daripada Sekolah SK Rumbia Alor Gajah. Weh, seronoknya. Terima kasih, Zaid Akif. Baik, seterusnya. Baik, kita persilakan kumbang kita yang ketiga, Ahmad Furkan. Sila perkenalkan diri, Ahmad Furkan. Assalamualaikum, kawan-kawan semua. Waalaikumsalam. Hai, Abang Fizi. Hai. Hai, Cik Mas. Nama saya Ahmad Furkan bin Azwan. Saya bersekolah di SK Rumbia Alor Gajah Melaka. Boleh panggil saya Furkan. Okey, terima kasih Furkan. Itu dia Furkan, dia punya tonasi dia. Semua kacak-kacak kan? Baik, kita berkenalan dengan satu bunga.
ni. Baik, sila perkenalkan diri, Farah. Hai cikgu, hai Abang Fizi. Hai. Nama saya Nur Farah Syafia Winti Fatihuddin. Saya dari SK Tanjung Bidara, Masjid Tanah Melaka. Abang Fizi boleh panggil saya Farah. Hai Farah. Ha, SK Tanjung Bidara oh. Tu. Ha, kampung saya sebelah je Tanjung Bidara. Saya Tanjung Bidara balak. Dengan SK Rumbia Lu Gajah ni dekat-dekat je gue. Dalam setengah jam lah lebih kurang. Tapi dalam daerah yang sama lah. Okay, itu dia, kita ada tiga kumbang dan satu bunga yang menghiasi pembelajaran kita dalam teroka pada hari ini. Baik cikgu, hari ini bunga-bunga, pokok-pokok penuh di depan kita. Taman bunga saya, taman mini ni. Baik, apa nak belajar ni hari ini? Apa yang kita nak belajar hari ini cikgu? Baik, anak-anak di rumah dan juga di atas talian. Hari ini kita akan belajar tentang satu tajuk yang menarik. Baik. Hargai pokok. Hargai pokok cikgu? Hargai pokok. Baik. Jadi tajuk ni sangat menarik sebab kalau cikgu dekat kelas, cikgu tak dapatlah bawa sebanyak bunga macam ni kan? Betul cikgu. Tahu cikgu bawa murid-murid keluar ke kawasan sekolah untuk melihat bunga-bunga yang ada di dalam kawasan sekolah, pokok-pokok yang ada dalam kawasan sekolah. Untuk hari ini, kita lihat apakah pokok ataupun tanaman yang kita akan teroka pada hari ini. Weh, saya tak sabar-sabar nak meneroka cikgu. Standard pembelajaran yang kita akan lihat pada hari ini ialah 3.2.3 iaitu menyusun dan mencatat maklumat yang bermakna tentang sesuatu perkara. Dan apa yang akan kita capai di akhir pengajaran dan pembelajaran? Di akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid akan dapat membaca teks yang terdapat yang kita paparkan nanti. Kemudian murid-murid akan mengenal pasti maklumat yang ada dalam teks tersebut dan mencatat maklumat yang ada. Tetapi bila murid tak ada, jadi siapa yang akan bantu cikgu? Sayalah cikgu. Abang Fizi yang akan bantu cikgu untuk mengeluarkan maklumat dan letakkan pada papan aktiviti nanti. Kalau nak tahu, tunggu sehingga akhir rancangan. Jangan ke mana-mana, kita relax, kita rehat seketika. Selepas ini cikgu akan tunjuk kita macam-macam jenis pokok. Okey? Terus teroka bersama dengan Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Rakan-rakan, pernahkah rakan-rakan melihat pokok busida? Ini ialah pokok busida hijau. Ini pula pokok busida putih. Cuba rakan-rakan lihat daunnya. Pokok busida mempunyai saiz daun yang kecil. Dahan pokok busida bertingkat-tingkat. Pokok ini sangat besar. Pokok ini juga mudah ditanam. Pokok ini juga tidak memerlukan jagaan rapi. Oleh itu, pokok busida sesuai ditanam di pinggir jalan, di taman atau di halaman rumah. Indahnya pokok busida. Ya, selamat kembali meneroka di Didik TV KPM bersama-sama dengan saya Abang Fizi dan juga Cikgu Mas kita. Yang bawa banyak pokok daripada Melaka pada hari ini. Cikgu, saya dah tak sabar-sabar cikgu nak meneroka hari ini bersama dengan adik-adik kita di rumah. Tapi sebelum tu Fizi, kata kita tanya murid-murid yang ada di rumah sekarang, yang atas talian, apakah pokok yang mereka bawa nak tunjuk pada cikgu hari ini? Mana pokok adik-adik? Baik, murid-murid boleh tak tunjuk pada cikgu? Kita mulakan dahulu dengan adik Furkan. Baik, Furkan boleh tak tunjuk pada cikgu apakah pokok yang kamu bawa nak tunjuk pada cikgu hari ini? Furkan, mana pokok awak Furkan? Cepat tunjuk Furkan. Pokok apa tu namanya Furkan? Kaktus. Kaktus. Okey, bagus. Kaktus. Wow. Pokok bijaknya Furkan. Bahasa Melayu kaktus. Baik. Terima kasih Furkan. Terima kasih. Seterusnya kita tanya kepada Yusof. Yusof, Yusof bawa pokok apa hari ini nak tunjuk cikgu? Pokok lidah mentua. Ya, bagus. Lidah mentua. Ya? Eh, cikgu adalah pokok ni kat depan. Dia pun tahu dah mentua. Kita akan teroka pokok ni.
Baik, terima kasih Yusof. Seterusnya, baik adik Zaid Akif. Pokok apa bawa pada hari ini nak tunjuk cikgu? Zaid, mana pokok Zaid? Oh, pokok dia besarnya. Pokok apa tu? Ati-ati. Pokok ati-ati. Ati-ati. Okey, terima kasih Zaid Akif. Dan seterusnya Farah. Farah bawa pokok apa hari ini nak tunjuk cikgu? Farah. Wih, pokok dia rimbunnya. Pokok apa tu Farah? Pokok apa Farah? Bunga kembang pagi. Pagi bunga jadi kembang, pagi. Malam dia tak kembang. Abang memang kembang selalu. Okey, terima kasih Farah. Baik, terima kasih murid-murid semua. Baik, anak-anak, hari ini kita akan teroka satu pokok. Baik. Tadi di awal tadi anak-anak ada lihat video seorang rakan kita tunjukkan pokok bucida nama pokok dia. Pokok bucida je. Ya, pokok bucida. Kalau anak-anak tahu inilah pokok bucida tapi yang kecil lagi. Baik. Ini dah berapa lama pokok bucida ni cikgu tanam ni? Yang ini cikgu beli dekat nursery ni kecil lagi ni Fizi. Kalau dah besar, baik. Yang tadi kita lihat dalam video kan? Yang tu dah besar dah. Akan ditanam di tepi jalan ataupun di taman. Tapi kalau nak tahu, mari kita minta anak-anak murid kita baca teks tentang pokok bucida. Baik. Merujuk kepada teks. Buku Bahasa Melayu, baik. Jilid yang kedua, halaman 46. Kalau anak-anak ada buku teks, boleh buka sekarang. Baik, untuk halaman 46, buku teks Bahasa Melayu jilid 2, ya? Okey, boleh buka buku teks sekarang adik-adik. Okey, baik, kita tengok dulu sekejap. Baik, cikgu. Kita boleh belajar bersama-sama dengan cikgu Mas hari ini. Kita nak teroka. Okey, baik. Okey. Cikgu. Okey, sebelum tu kita tengok. Ini ialah pokok bucida yang cikgu ambil di kawasan perumahan cikgulah di Rembia Alor Gajah. Oh, ni kat Melaka ni. Ya, di Melaka ni, di Lebuh AMJ nama dia. Nampak tak pokok bucida? Lekat betul cikgu ya. Lebuh AMJ Alor Gajah Melaka. Jadi baik. Pokok bucida ini ditanam. Okey, yang cikgu lihatlah kat sini ada banyak tempat lagilah tanam pokok bucida. Bucida. Baik, kalau kita nak tahu, okey, mari kita baca bersama-sama teks tentang pokok bucida yang cantik. Okey, anak-anak dah bersedia? Dah bersedia ke? Dah bersedia. Kalau bersedia, sila lambai pada lamban cikgu. Dah bersedia. Okey, bagus. Kita akan baca dahulu teks tentang bucida yang cantik ini. Baik. Dan kita akan teruskan dengan aktiviti yang seterusnya. Baik, kita cikgu nak panggil murid kita yang pertama. Baik, Zaid Akif. Zaid Akif, boleh bacakan perenggan yang pertama cerita tentang bucida yang cantik. Silakan. Silakan, Zaid Akif. Aidil suka melihat pokok bucida. Betul. Dia ingin menanam pokok ini di hadapan rumahnya. Dia mencari maklumat tentang pokok bucida dalam internet. Okey, bagus. Wow, tanya Zaid Akif. Okey, Zaid Akif telah pun membaca cerita bucida yang cantik perenggan yang pertama. Baik, seterusnya kita minta rakan kita iaitu Yusof Aidil untuk membaca perenggan yang kedua. Silakan Yusof dengan jelas dan nyata Yusof. Perenggan yang kedua. Okey, silakan Yusof. Terdapat dua jenis pokok bucida iaitu yang berdaun hijau dan yang berdaun putih. Bagus. Saiz pun yang kecil. Dahan pokok bucida bertingkat-tingkat. Bagus, Yusof. Tahniah. Baik, Yusof dah ceritakan kepada kita pokok bucida ni ada dua jenis. Satu yang daun hijau dan satu daun putih. Kalau yang dekat depan cikgu ni daun apa, Abang Fizi? Daun hijau, cikgu. Daun hijau. Cikgu tak bawa daun putih hari ni. Tapi daun putih ada kat rumah saya, cikgu. Okey, nanti Fizi bawa ya. Baik, seterusnya apa yang Yusof baca tadi? Okey, saiz daunnya kecil. Kalau lihat memang saiz daun pokok bucida ni kecil. Dia tak besar macam pokok-pokok lain. Betul lah cikgu. Dan dahannya bertingkat-tingkat. Bila dah besar, dahannya bertingkat-tingkat. Jadi kan nampak cantiklah. Betul. Baik, seterusnya mari kita minta rakan kita yang seterusnya untuk membaca perenggan yang ketiga. Okey, seterusnya perenggan yang ketiga. Mari kita minta Farah baca. Silakan Farah. Okey, Farah, jangan mak madu orang Melaka. Silakan Farah. Pokok ini mudah ditanam kerana tidak memerlukan penjagaan. Penjagaan yang rapi. Oleh itu, pokok ini ditanam banyak ditanam
banyak ditanam di pinggir jalan. Bagus. Pokok bucida di taman dan di halaman rumah. Bagus, Farah. Bagus, Farah. Tahniah. Dibantu oleh ibundanya. Ya, betul. Hmm. Baik, seterusnya kita minta Ahmad Furkan pula untuk baca perenggan yang terakhir. Silakan Ahmad Furkan. Silakan Furkan. Pokok bucida mempunyai akar yang kuat. Ha. Bagus. Pokok ini dapat menahan tiupan angin yang kencang. Huyo. Selain itu, orang ramai dapat berteduh di bawah pokok ini selepas penat bermain atau beriadah. Tahniah, Furkan. Jadi Fizi ni anak-anak tahap satu kan. Jadi dia tak samalah macam abang kakak tahap dua. Betul. Jadi mereka baca tu masih perlahan-lahan. Tapi mereka tetap menguasai. Mereka boleh baca tu. Tak apa, jangan risau. Dia usaha tangga kejayaan. Ya, betul. Tak ada masalah. Jadi murid-murid yang kat rumah pun cikgu rasa dah membaca tadi bersama-sama. Baik, kita teruskan dengan aktiviti kita daripada teks yang kita baca sebentar tadi tentang bucida yang cantik. Aha. Baik, sila lihat anak-anak papan yang berwarna biru sebelah Abang Fizi ni. Baik, apa yang anak-anak perlu buat ialah kita dikendaki mencari maklumat daripada teks yang kita baca tadi dan kita kenal pasti maklumat. Kita pindahkan maklumat ke dalam peta pokok. Itu namanya peta pokok, Abang Fizi. Peta pokok ya, cikgu? Ya, peta pokok. Okey, peta pokok yang cikgu letakkan pada papan berwarna biru. Baiklah. Baik, cikgu. Kita mulakan dengan okey cikgu kena siapa nak mula ni cikgu? Kita patah semula perenggan yang pertama sebab ada kaitan daripada perenggan yang pertama. Baik, cikgu nak minta Farah. Farah bila lihat kepada peta pokok yang cikgu sediakan ini yang berwarna kuning. Situ ada ditulis perkataan daun. Okey Farah? Okey, daun. Sekarang Farah kenal pasti apakah daun yang pokok bucida ni ada daun warna apa tadi? Kita ada baca je dua jenis tadi. Daun apa Farah? Boleh Farah cari maklumat untuk cikgu? Daun apa Farah? Boleh lihat jawapan ada dekat sini Farah. Baik, Abang Fizi ke sini. Okey, sekejap ya. Okey. Saya rasa kena tukarlah jawapan dia ni. Jawapan ni adalah soalan kepada soalan teks kita yang kedua. Oh, ya ke? Okey. Kita tukar sekejap boleh? Boleh. Okey, kita tukar sekejap. Sebab teks ini adalah jawapan untuk teks yang kedua. Kita cari yang pertama, jawapan mana, dia. Cikgu? Kita cari jawapan dia. Kat mana cikgu letak jawapan dia ya? Kat mana kita letak jawapan dia ya? Mana jawapan dia? Okey, kita cari jawapan dia sekejap. Okey. Ni nama dekat Mira tadi. Okey, baik. Kita dah jumpa jawapan dia. Terima kasih. Kita dah jumpa jawapan dia. Okey, baik. Farah tadi ada dua jenis daun. Daun warna apa Farah? Warna apa Farah? Warna hijau dan berwarna putih. Pandai Farah. Hijau dan putih. Okey, Abang Fizi tampal dahulu. Abang Fizi bawah anak panah tu. Bawah anak panah tu. Bawah lagi sikit. Oh, sini cikgu. Ya, betul. Kat situ. Baik. Hijau dan lagi satu. Warna apa, Farah? Warna apa? Ya, bagus. Warna pandai. Putih. Ya. Ya, Farah. Hijau dan putih. Jadi, murid dah pun keluarkan maklumat daripada teks tadi iaitu pokok bucida ada dua jenis. Pokok warna hijau, daun hijau dan juga daun putih. Baik, seterusnya kita minta Ahmad Furkan pula. Ahmad Furkan, cuba lihat pada papan aktiviti yang berwarna biru, warna merah jambu. Di sini. Kawasan ditanam. Baik, untuk kawasan ditanam ini merujuk kepada perenggan yang ketiga. Okey. Baik. Kat mana tempat kawasan ditanam pokok bucida ini? Beri cikgu dua jawapan sahaja. Silakan. Dua sahaja jawapan. Dua jawapan. Berdasarkan teks ini. Okey. Di halaman rumah. Okey, baik. Di halaman rumah. Di taman. Di taman. Okey, dua cikgu dah jumpa. Di taman. Di taman di halaman rumah. Okey.
Ya, boleh kita tampak di taman. Betul. Bawa sikit Abang Fizik. Okey, baik. Di taman dan yang kedua tadi di halaman rumah ya, Furkan. Okey, di halaman rumah. Di halaman rumah. Sekejap saya cari ya, cikgu. Okay, ada di halaman ada rumah. Ada di halaman rumah. Dia betul-betul ada ke halaman rumah, ada cikgu. Ada halaman rumah saya. Baik. Pandai, Furkan. Baik, terima kasih, Furkan. Terima kasih, seterusnya, Furkan. Cikgu nak minta Zai Akif. Zai Akif. Baik. Ada satu lagi tahu Zai Akif. Mana pokok bucidak ini ditanam? Ada satu lagi. Di mana, Zai Akif? Di pinggir jalan. Bagus. Ada jawapan ni lah, cikgu. Betul. Ya, di pinggir jalan. Jadi, murid dah kenal pasti dah daripada teks tu tadi. Pokok bucidak ditanam di taman, di halaman rumah dan di pinggir jalan. Bagus, tahniah. Baik, seterusnya. Baik. Cikgu nak tanya Zai Akif lagi sekali lah. Cikgu nak minta diberi satu lagi jawapan. Baik. Apakah kelebihan pokok bucidak merujuk kepada perenggan yang keempat? Apa kelebihan dia? Apa kelebihan? Satu saja Zai Akif. Akar yang kuat. Ya, akar yang kuat. Akar yang kuat. Akar yang kuat. Dia mempunyai akar yang kuat. Okey, ya. Terima kasih Zai Akif. Terima kasih. Baik, seterusnya. Siapa tak jawab lagi yang angkat tangan? Siapa belum jawab lagi yang angkat tangan? Yusof. Bagus. Yusof, cepat Yusof. Yusof, apakah kelebihan lain pokok bucidak ini? Ada dua lagi kelebihan dia. Dapat menahan tiupan angin. Dapat menahan tiupan angin? Ada tak jawapan? Betul. Ada, cikgu. Betul, Abang Fizi. Yusof. Okey, dapat menahan tiupan angin. Dan satu lagi. Apa kelebihan pokok bucidak, Yusof? Dapat berteduh. Dapat berteduh. Ada tak jawapan? Ada, cikgu. Ada. Dapat baik, berteduh. Tahniah. Baik, beri tepukan kepada diri kamu sendiri. Yeay, pandai. Berjaya menjawab. Okey, kamu dah mencari maklumat. Dan juga telah mencatatkan, maknanya Abang Fizilah bantu cikgu kan? Kita catatkan maklumat yang kita dah baca daripada teks Bucida yang cantik tadi. Saya kan anak murid cikgu. Ya, terima kasih Fizilah. Sama-sama, cikgu. Saya cikgu nak sambung ni spray cikgu. Tak sempat lagi spray pokok cikgu ni. Cikgu, tadi kita cakap pasal pokok Bucida. Lepas ni pokok apa pula cikgu? Baik, kita tunggu apa pokok yang kita nak teroka lepas ni. Ya, kita duduk, relak-relak dulu. Kita layan Didik TV. Kita kembali selepas ini di Teroka Didik TV KPM. Pokok ni, cikgu. KPM. Didik TV KPM. Kawan-kawan, walaupun saya duduk di rumah taman, hargai tepi rumah saya dengan menanam pokok-pokok sayuran. Antaranya pokok kunyit, pokok lidah buaya, pokok meranti, pokok bayam Brazil, pokok terong. Hargailah pokok-pokok kita. Jujurnya aku suka. Fizi buat apa ni? Tiga pokok je, Gu. Dah pukul 11.30 lebih dah Fizi. Tiga apa di Fizi? Tak boleh, tak boleh, Gu. Astagfirullahalazim. Okeylah, basahkan saja boleh lah. Jangan tinggal sampai basah, basah. Saya nak tanya cikgu lah. Masa mana yang paling elok untuk kita siram pokok bunga, cikgu? Baik, masa bila ya? Cikgu akan ceritakan pada segmen yang terakhir nanti. Okey, cikgu. Sebabnya kita akan teruskan penerokaan kita pada hari ini, Fizi. Baik, ya. Kita nak terus pokok yang kedua pula. Pokok apa, cikgu? Baik, tengok ke depan cikgu ni yang ni. Ini ialah pokok lidah mentua. Ya Allah, tajamnya lidahnya. Tajam tak lidah mentua ni? Ish, tajam betul. Baik, anak-anak di rumah dan juga di atas talian. Hari ini kita teruskan pelajaran kita dengan meneroka pokok lidah mentua. Kalau anak-anak lihat di sini, pokok lidah mentua ni. Nak tahu cerita pasal pokok lidah mentua ni? Kenapa cikgu dinamakan pokok lidah mentua, cikgu? Jenisnya apa? Keistimewaan dia apa? Apa dia, Fizi, soalan? Kenapa dinamakan pokok lidah mentua, cikgu?
Kenapa tak lidah buaya ke lidah bercabang ke? Lidah buaya ada pokok lain. Ha. Lidah mentu ni kita tanya nanti kita buat kajian. Kenapakah orang pada zaman dahulu berikan pokok lidah mentua ni? Adalah sebabnya tu. Saya rasa mungkin mentua dia lidah macam ni, cikgu. Tidak. Okey, itu hanyalah nama yang sahaja diberi oleh masyarakat terdahulu saja. Mm-hmm. Baik anak-anak, kita teruskan. Baik. Kita akan teroka pokok kita yang kedua, iaitu pokok lidah mentua. Kita teruskan dengan petikan kita. Kalau lihat di slide, okay, cikgu pun letak situ pokok lidah mentua. Mm-hmm. Mari kita lihat teks tentang pokok lidah mentua. Nak tahu di manakah dia ditanam, aha, apakah jenisnya dan apakah keistimewaannya? Mari baik, kita cikgu sama-sama baca. Kita minta Zaid Akif pula untuk baca. Okey, silakan Zaid Akif. Zaid Akif, silakan. Semangat ibundanya. Okay. Kalau boleh kuatkan sedikit suara tu Zaid. Ya. Silakan Zaid Akif baca pelenggan yang pertama dan yang kedua ini. Pokok lidah mentua adalah pokok yang sering ditanam di dalam rumah kebanyakan penduduk di Malaysia. Pandai. Bagus. Selain ditempatkan di ruang tamu, ada juga yang meletakkan pokok ini di dalam bilik air dan juga bilik tidur. Baik, terima kasih Zaid Akif. Baik, terima kasih. Zaid Akif telah pun membaca. Zaid Akif, terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Okey, Zaid Akif, kita beri kawan-kawan lain pula peluang untuk baca ya Zaid Akif. Baik. Terima kasih Zaid Akif. Kita teruskan dengan perenggan yang kedua. Yang ketiga. Tadi perenggan yang kedua, perenggan yang ketiga. Baik. Kita minta Ahmad Furkan, boleh Ahmad Furkan bantu cikgu untuk baca perenggan yang seterusnya ini. Silakan Furkan. Terdapat tiga jenis pokok lidah mentua. Berbentuk sarang burung. Iaitu jenis memanjang. Jenis memanjang. Sarang berbentuk burung. Sarang burung. Berbentuk sarang burung dan jenis silinder. Ya, bagus. Tahniah Furkan. Terima kasih. Kita teruskan dengan perenggan yang ketiga. Okey, perenggan yang ketiga ya. Baik, silakan. Okey. Baik, kita minta Farah untuk baca. Silakan Farah. Silakan Farah. Pokok lidah mentua mempunyai keistimewaannya yang tersendiri. Antaranya adalah pembekal oksigen yang baik. Okey, oksigen Farah. Farah, betulkan sebutan kamu oksigen. Oksigen. Oksigen yang baik. Sampai baik saja. Sampai baik. Yang baik. Okey, terima kasih Farah. Terima kasih. Baik. Jadi cikgu akan betulkanlah sebutan anak-anak. Mungkin oksigen, anak-anak cikgu, ya? Terbiasa dengan penggunaan bahasa Inggeris. Jadi bila kita belajar dalam bahasa Melayu, sebutan pun mestilah kena bahasa Melayu yang betul. Oksigen. Baik cikgu. Baik. Seterusnya kita minta Yusof untuk baca. Yusof. Yusof. Yusof, sambung baca daripada Farah tadi. Okay. Daripada selain itu. Bermula dengan selain itu, ya. Selain itu, ia juga dapat mengurangkan tekanan dan senang diuruskan. Pandai. Tahniah. Terima kasih Yusof. Terima kasih anak-anak cikgu yang telah pun membaca teks tentang pokok lidah mentua ni tadi. Mm-hmm. Kita teruskan Abang Fizi. Baik, cikgu. Dengan aktiviti kita mengenal pasti maklumat yang ada dalam teks tadi. Mm-hmm. Dan juga kita mencatat itu. Kita keluarkan maklumat dan kita tampal pada papan berwarna merah jambu. Jangan risau. Abang Fizi akan tolong adik-adik di rumah. Baik. Okay? Untuk papan yang berwarna merah jambu ni, cikgu dah letak ada tiga kategori. Tiga kategori yang kita nak isikan jawapan yang tadi. Yang pertama sekali, tempat. Di manakah tempat pokok lidah mentua ini ditanam? Yang kedua, apakah jenis-jenis pokok lidah mentua? Dan yang ketiga, apakah keistimewaan pokok lidah mentua? Baik, anak-anak dah baca tadi kan? Kita teruskan aktiviti kita. Cikgu hendak minta Ahmad Furkan. Furkan! Ahmad mulakan Furkan dulu. Ya, kita mulakan dengan Ahmad Furkan. Boleh tak Ahmad Furkan keluarkan maklumat tempat di mana pokok lidah mentua ini ditanam berdasarkan teks yang kita baca sebentar tadi? Di mana silakan tempatnya Furkan. Ahmad Furkan? Kat mana? Tanam mana pokok tempat kita tanam ini? Pokok lidah mentua tadi daripada kawan-kawan kita baca?
Di mana? Di ruang tamu. Okey, di ruang tamu. Di lagi ruang satu? Tamu, lagi satu? Di bilik air. Okey, terima kasih. Abang Fizi tolong ambil di ruang tamu dan juga di dalam bilik air. Di dalam bilik air. Baik, di ruang tamu ya. Ruang tamu ada? Ada. Baik, daripada teks yang kita baca tadi, memang telah dinyatakan tempat kebiasaannya lah. Nasib baik lagi ya. Tempat di mana ditanamnya pokok lidah mentua ini di dalam bilik air dan juga di ruang tamu. Tapi ada satu lagi lah, cikgu nak minta Farah. Farah pula, silakan Farah. Farah, cuba bantu cikgu cari satu lagi di manakah tempat biasa ditanam pokok lidah mentua ni, Farah. Di dalam bilik tidur. Di dalam bilik tidur ada tak, Abang Fizi? Adalah. Pandai Farah ni. Abang tampal ya. Terima kasih, Farah. Baik, Farah. Cikgu nak tanya satu lagi soalan. Tadi kita dah lengkapkan di manakah tempat pokok lidah mentua ini ditanam. Sekarang, Farah. Cuba Farah kenal pasti apakah jenis pokok lidah mentua berdasarkan teks yang kita baca sebentar tadi. Ada dua tak? Ada tiga sebenarnya. Tiga, cikgu. Cikgu nak Farah beri satu sahaja. Satu je? Farah. Ya, Farah. Jenis pokok... Sekejap. Ada tiga jawapan, Farah. Pilih salah satu saja daripada Farah baca tadi. Dia ada. Kurang jelas, Farah. Memanjang. Baik, terima kasih, Farah. Bijak, Farah. Okey, abang tampal. Pokok lidah mentua ini jadi semanjang. Baik, anak-anak, Abang Fizi nak tahu tak yang depan cikgu ni adalah jenis yang memanjang. Ini memanjang juga. Ini memanjang sebab dia memanjang ke atas. Tadi ada yang bentuk sarang burung dan juga silinder kan? Silinder, cikgu. Tapi cikgu tak bawalah hari ni. Nanti penuh ni studio ni nanti. Itulah dia. Jadi cikgu bawa satu saja iaitu jenis yang memanjang. Memanjang. Terima kasih, Farah. Baik, seterusnya cikgu nak minta Zaid Akif. Zaid Akif. Boleh tak bantu cikgu kenal pasti apakah lagi jenis pokok lidah mentua? Ada dua lagi. Sarang burung. Okey, baik. Sarang burung. Ada. Pandai sarang Akif. Burung. Ada lagi satu yang terakhir jenisnya, Zaid Akif. Silinder. Boleh, Abang Fizi? Ada silinder. Okey, abang tampal sekarang. Pandai Akif. Baik, tahniah Zaid Akif. Kita lah pun mengenal pasti. Tadi ini, dia dah tahu. Okey, baik. Betul lah. Jenis ada tiga, memanjang, jenis sarang burung dan juga silinder. Baik, kita tengok pula. Apakah keistimewaan? Tadi kita dah bacakan keistimewaannya. Baik, cikgu. Baik, ada banyak keistimewaan. Betul. Tapi kita jumpa kat sini ada tiga je lah. Ada tiga pilihan jawapan. Siapa belum jawab lagi? Angkat tangan. Angkat tangan cepat. Ya, Yusof. Baik, Yusof. Boleh tak Yusof bantu cikgu? Kenal pasti apakah keistimewaan pokok lidah mentua, Yusof? Pembekal oksigen. Okey, pembekal oksigen ada tak, Abang Fizi? Betul, ada. Bagus. Pembekal oksigen. Sebagai pembekal oksigen. Abang tampak. Nanti ada soalan cikgu Mas cikgu nak beri ke anak-anak ni tau. Baik. Yang kedua, Yusof. Mengurangkan tekanan. Tekanan. Adalah. Jadi kalau tertekan kita ni, tertekan ya. Pandanglah pokok-pokok ni semua. Pandanglah pokok lidah mentua. Jadi kurang tekanan kita. Baik. Ada satu lagi. Jadi cikgu nak beri Yusof jugalah yang jawab. Sebab Yusof yang terakhir kan. Silakan, Pak Yusof. Ada satu lagi keistimewaan pokok lidah mentua. Apa dia, Yusof? Senang diuruskan. Senang diuruskan. Bijak. Ada jawapan di situ. Ya, betul. Pokok lidah mentua ni senang je nak urus. Kita tak perlulah belik-belik dia setiap hari. Cukuplah kita tanam dan kita siram ikut ketetapan. Itulah dia, cikgu. Alhamdulillah, cikgu. Pandai. Lengkap. Tahniah, murid-murid. Berikan tepukan. Tepukan sikit. Dia paling murung. Untuk diri sendiri. Tahniah. Mak sekali. Tepuk sekali, Mak. Berjaya mengenal pasti dan juga mencatat maklumat daripada teks yang kedua, iaitu pokok lidah mentua. Cikgu ada banyak pokok lagi ni. Ada pokok apa lepas ni? Baik. Fizi nak teroka bila tu? Sekarang, cikgu. Sekarang, ya? Okey, baik. Cikgu ada satu pokok lagi. Fizi, Fizi kenal tak apa pokok lagi yang ada dekat taman cikgu ni? Taman cikgu, saya tahu pokok... ni, cikgu.
ini pokok lidah apa? Buaya, cikgu. Ya, betul. Lidah buaya. Ha, pokok lidah buaya ni ada banyak khasiat dia. Betul, cikgu. Untuk kecantikan. Memuluskan kulit. Ya, dan kalau kita luka, cikgu, elok pakai lidah elok buaya. Elok pakai lidah buaya. Dan kalau Fizi nak tahu, cikgu ada sediakan latihan khas untuk murid-murid. Baik. Selepas habis rancangan ini, murid-murid akan imbas kod QR untuk mendapatkan latihan tentang pokok lidah buaya ini. Itulah dia. Nak tahu apa jenisnya, keistimewaannya ada dalam latihan tersebut. Dan jangan lupa, tunggu hingga akhir rancangan. Murid-murid akan imbas kod QR latihan cikgu. Itulah dia, cikgu. Okey, selain lidah buaya, apa lagi pokok-pokok yang ada di sini? Ada pokok ati-ati dekat sini. Ati-ati ni, cikgu. Pokok puding. Ha, ni yang puding, cikgu? Ya, ni pokok puding namanya. Ha, ni pokok puding, adik-adik. Puding, eh? Yang ini kita ada pokok, okey, ini pokok palma lah jenisnya, jenis pokok palma. Pokok palma. Kat sini kita ada bahasa Inggerisnya nama spider plant. Okey. Okey, tapi kebanyakannya pokok-pokok tanaman tumbuh-tumbuhan ni menggunakan istilah bahasa Inggeris. Scientific. Scientific dan juga bahasa Inggeris. Ada beberapa jenis pokok yang mana masyarakat Melayu menamakannya semula dalam perkataan bahasa Melayu. Contohnya seperti pokok lidah mentua, lidah buaya, ati-ati dan sebagainya. Pokok anturium tu, cikgu? Anturium tu istilah dalam bahasa Inggerislah juga. Tetapi bila kita pinjam istilah tu, kita menggunakan pakai dalam bahasa Inggeris. Tetapi pokok kena letak pokoklah kat depan. Nama pokok apa kan? Pokok anturium, cikgu. Pokok anturium. Ni pokok kaktus saya ni tadi. Comel. Itulah dia. Pokok kaktus ni. Ini pokok kaktus. Tadi ada seorang rakan kita bawa pokok kaktus kan? Jadi pokok kaktus ni antara pokok yang senang dijaga. Bukan setiap hari nak perlu siram dia. Yang paling elok letak pokok kaktus ni dekat atas meja belajar masing-masing. Atas meja belajar. Dapat oksigen. Dapat oksigen. Tapi betul, cikgu, bila kita letak pokok-pokok di atas meja kita ni, ini pengalaman saya, cikgu. Bila kita belajar, rasa seronok, cikgu. Seronok. Rasa lapang je dada. Sebab tu tadi, antara keistimewaan ni macam pokok lidah mentua, mengurangkan tekanan. Sebenarnya bukan pokok lidah mentua sahaja. Kebanyakan pokok. Semua pokok, semua tanaman sebenarnya memberikan kita ketenangan. Betul. Kedamaian. Ya. Kan, Fizi? Kita tenang, kita rehat seketika. Ya, Fizi. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Cikgu, pokok apa lagi, cikgu? Ini adalah sebahagian daripada pokok-pokok bunga yang terdapat di kawasan rumah saya. Di sebelah ini adalah sebahagian daripada pokok-pokok bunga romulet dan di atas ini adalah pokok orkid. Yang di belakang saya adalah pokok willow. Ianya membekalkan oksigen dan udara yang nyaman kepada kita. Jadi, sayangilah dan hargai tumbuh-tumbuhan. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, kembali meneroka di Didik TV KPM bertemankan Abang Fizi dan juga Cikgu Mas. Okey, kalau tadi Cikgu Mas dah cerita pasal pokok bucida, lidah mentua. Sekarang ni Abang Fizi ada satu soalan cipu emas untuk Cikgu ni. Cikgu belum jawab soalan saya tadi, cikgu. Apa soalan tu? Cikgu, kenapa kita perlu tanam pokok, cikgu? Cikgu nak tanya pada anak-anak kita atas talian. Sebab saya rasa mereka mesti ada jawapan mereka yang tersendiri. Baik, cikgu nak tanya Farah. Farah? Farah boleh tak beritahu cikgu kenapa kita perlu tanam pokok, ya, Farah? Kenapa, Farah? Kenapa, Farah, kita kenapa perlu tanam pokok-pokok ni semua? Untuk mengelakkan cuaca panas dan kering. Betul, sebab pokok-pokok ini sebenarnya dia selain memberi ketenangan, dia membebaskan gas apa? Siapa tahu, angkat tangan. Gas apa? Gas apa, adik-adik? Gas apa? Oksigen. Ya, dia membebaskan gas oksigen dan menyerap karbon dioksida. Jadi sebenarnya, okey, anak-anak yang sedang menonton yang juga Abang Fizi, kajian telah membuktikan bahawa dengan kita menanam pokok, dia menjaga kelestarian kehidupan kita. Betul, cikgu. Dan juga kehidupan kita ni, sebab kita perlukan tumbuh-tumbuhan,
tumbuh-tumbuhan perlukan kita. Uh-huh. Kita perlukan oksigen. Betul. Ha, dan kita membebaskan karbon dioksida. Tetapi tumbuh-tumbuhan memerlukan karbon dioksida dan membebaskan oksigen. Ah. Kan cantik ciptaan Tuhan tu. Kita saling melengkapi. Ya, kita saling melengkapi. Tapi uh-huh. apa berlaku kalau tumbuh-tumbuhan ni pupus? Mari kita tanya. Ha. Yusof, apa jadi Yusof kalau tumbuh-tumbuhan dekat dalam dekat bumi ni pupus, hilang, dah tak ada? Apa jadi Yusof? Ha, apa jadi Yusof? Bumi akan kekurangan oksigen. Ha, okey, akan kurang oksigen. Ha, macam mana kita nak bernafas kalau kita kurang oksigen? Ibarat kita bernafas dalam lumpur cikgu. Ha, kita tak bernafas dalam lumpur, kita bernafas juga di dalam pelitup muka. Betul. Ya, jadi tumbuh-tumbuhan ni bila kita tanam, tumbuh-tumbuhan pokok-pokok ni semua memberikan oksigen kepada kita, mengurangkan tekanan dan juga menjaga kelestarian alam. Jadi kita nak mengelakkan daripada bumi kita ni panas, kering. Betul. Jadi bersama-samalah kita menanam pokok. Dengan cara apa? Tanam saja pokok bunga di rumah. Apa-apa pokok cikgu ya? Apa-apa pokok. Kalau ada tanah yang besar, tanamlah pokok buah-buahan. Betul. Durian ke? Durian ke, manggis ke kan? Boleh dapat hasilnya. Baik cikgu. Saya nak tanya cikgu lah kan, bila masa yang sesuai untuk kita menanam pokok, menyiram pokok ni cikgu? Baik, masa yang sesuai ialah yang paling sesuai. Sebelum pukul 10 pagi. Dan selepas pukul 4 petang dan sebelum pukul 6. Sebelum pukul 6 kena siram pokok dan jangan siram pokok pada waktu malam kerana pokok perlu berehat dan tidur. Mak saya tadi malam siram pokok bunga cikgu. Okey, baik. Cikgu, ada latihan untuk murid-murid kita sebenarnya sebagai pengukuhan. Baik, daripada tadi, murid-murid telah pun dapat membaca, mengenal pasti dan juga mencatat maklumat daripada teks. Jadi sekarang, apa kata anak-anak yang berada di rumah yang sedang menonton, jika ada telefon bimbit, telefon pintar, sila imbas kod QR yang tertera di skrin sekarang untuk mendapatkan latihan tentang pokok. Lidah apa tadi yang Fizi sebut? Lidah buaya. Buaya. Baik, sila imbas sekarang untuk mendapatkan latihan pengukuhan tentang pokok lidah buaya. Jadi, kamu dikendaki melengkapkan jawapan berdasarkan kepada teks yang kamu baca nanti. Baik, cikgu. Rumusan pada hari ini tentang apa kita belajar tentang pokok hari cikgu. Baik, cikgu. Tadi murid-murid pun dah berjaya mengenal pasti, membaca mengenal pasti dan juga mencatat maklumat. Dan sebagai rumusannya, murid-murid perlulah menghargai pokok. Betul. Menghargai alam sekitar. Supaya alam sekitar kita terus terpelihara daripada dicemari. Jadi, jangan takut-takut nak tanam pokok. Jadi, waktu lapang anak-anak di rumah, boleh bersama-sama dengan keluarga, ibu, ayah menanam pokok bunga atau apa sahaja tumbuh-tumbuhan yang anak-anak rasa hendak tanam. Itulah dia. Terima kasih kepada Cikgu Mas kerana sudi bersama kita pada hari ini. Sama-sama. Seperti mana yang Cikgu cakap tadi, ingat ya, walaupun kita sebagai pelajar menanam cita-cita, namun kita harus juga menanam pokok untuk kelestarian kita bersama ya. Untuk kelestarian alam sekitar kita dan dunia kita ini. Insya-Allah. Cikgu, kita dah habis dan di segmen kita ni cikgu teruka ni. Betul lah. Kita nak menyanyilah cikgu, boleh tak cikgu? Cikgu kalau tak nyanyi tak sah, memang kena nyanyi sebagai penutup. Jadi kita minta kepada adik-adik dan juga ibu-ibu yang dekat rumah tu boleh bangun, nyanyi sama-sama dengan abang Fizi dan cikgu-cikgu Mas. Boleh tak? Okey, sebelum tu boleh pernah tak dengar lagu Jong Jong Inai? Pernah cikgu? Jong Jong Inai kan? Jong Kali ini Jong Jong Inai versi alam sekitar. Ya. Jom Fizi. Jom sama-sama kita menyanyi. Bersedia ke? Cantik. Music plays. Silakan cikgu. Oh hijaunya, hijaunya alam ini. Ewa. Oh hijaunya, hijaunya alam ini. Ewa. Oh hijaunya, hijaunya alam ini. Jangan dicemarkan bumi yang indah nian. Lihat pepohon cantik melambai. Hidup pun tenang, rasa aman damai. Jangan abaikan, usah diringankan. Hijau bumi kita harus dipertahankan. Sama-sama. Oh hijaunya, hijaunya alam ini. Oh hijaunya, hijaunya alam ini. Oh hijaunya. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.
Oh, hijaunya, hijaunya alam ini. Didik TV, KPM.